Hujan renyai mengiringi perjalanan terakhir jenazah kanak-kanak autistik Zain Ryan Abdul Matin 6 tahun yang disyaki dibunuh selepas ditemui meninggal dunia di anak sungai berhampiran kediamannya. Jenazah Zain Ryan dibawa keluar dari Masjid Al-Mutadin Damansara Damai pada pukul 6:30 petang tadi selepas selesai proses solat jenazah. Kira-kira 200 ahli keluarga selain kenalan turut hadir untuk memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham ketika pengebumian di Tanah Pengkuburan Islam Seksyen 9 Kota Damansara hari ini. Sementara itu, jenazah Zain Ryan selamat dikebumikan pada pukul 7 petang tadi. Turut hadir di Tanah Pengkuburan Ketua Polis Daerah Petaling Jaya Assistant Commissioner Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid. Terdahulu, jenazah disolatkan di Masjid Al-Mutadin Damansara Damai sebaik saja dituntut oleh ahli keluarganya di Jabatan Forensik Hospital Sungai Buloh. Dalam perkembangan berasingan, Ketua Polis Selangor Dato' Husin Omar Khan mengesahkan kematian Zain diklasifikasikan sebagai kes bunuh. Tindakan itu diambil susulan hasil bedah siasat menemukan kecederaan pada leher dan badan kanak-kanak itu, dan justru itu polis membuka siasatan di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana ada unsur jenayah.